Negara perlu paradigma progresif Sultan Nazrin Sultan Perak Sultan Nazrin Muizuddin Shah secara konsisten mengingatkan rakyat melalui titah baginda bahawa slogan dan retorik atas nama kaum serta agama bernada ekstrim perlu dihentikan segera kerana ia ibarat bara jika tidak dibendung akan menyemarakkan api permusuhan dan seterusnya membawa kemusnahan kepada negara Sultan Nazim bertitah bahawa proses membina warga merdeka yang bersatu padu, memiliki satu identiti nasional tidak boleh ditangguhkan kerana ia jaminan kepada kelangsungan kedaulatan negara. Namun bagi dia melihat tahap pencapaian agenda membentuk rakyat yang bersatu teguh kepada sebuah negara merdeka yang berdaulat masih samar. Walaupun telah mencapai kemerdekaan selama 62 tahun. Baginda bertitah demikian pada istiadat menghadap sembah taat setia menjunjung duli dan penganugerahan dajah kebesaran negeri Perak sempena hari keputeraan ke-63 baru-baru ini. Dan ketika ini memerlukan paradigma yang progresif yang membolehkan rakyat berasa senang dan selesa tidak memiliki persangka dan curiga. Di sebaliknya, berminda terbuka menghargai kepelbagaian yang dikurniakan. Menurut titah Sultan Nazrin, cabaran dan ancaman paling dekat, sangat kritikal dan boleh meruntuhkan negara dengan pantas adalah dedakan kemarahan sesama rakyat yang berpunca daripada perselisihan kaum dan agama. Titah baginda Malaysia yang dibina dengan falsafah kenegaraan yang begitu baik sedang menghadapi perkembangan yang boleh mengancam perpaduan warganya. Dibimbangkan, rakyat semakin direnggangkan dan rakyat kelihatan semakin hilang kompas pedoman untuk menemui titik penyatuan, titah baginda. Dalam titahnya, Sultan Nazrin berpesan bahawa setiap negara pada setiap masa menghadapi pelbagai cabaran dan ancaman berbentuk ekonomi, politik sosial selain ancaman dari luar yang boleh menggugat kestabilan serta ketenteraman. Beberapa hari sebelum baginda bertitah, ahli jawatan kuasa kerja PAS Pusat Mokhtar Senik membuat hantaran berbau hasutan di Facebook beliau pada 6 November. Dalam kenyataannya, Mokhta berkata, sekarang rata-rata kita dah melihat dengan mata kepala sendiri. Kedaulatan Islam sebagai agama persekutuan digugat, institusi raja diganggu dan dihina hak-hak bangsa Melayu dipertikaikan. Unsur-unsur komunisme cuba diterapkan dalam pendidikan, tulisan jawi diserang. Bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan dipinggirkan, ekonomi merudum tanpa pembelaan, undang-undang dicabul terang-terangan. Tidakkah kenyataan itu berbau fitnah dan hasutan setelah Kerajaan Pakatan Harapan memperuntukkan sebanyak 1.3 bilion ringgit untuk syarikat Islam dalam perbelanjaan 2020 berbanding 1.2 bilion ringgit pada tahun ini? belanjawan 2020 peruntukan bagi hal ehwal Islam di bawah Jabatan Perdana Menteri akan ditingkatkan kepada 1.3 bilion ringgit berbanding 1.2 bilion ringgit pada tahun ini. Kita juga melihat peningkatan signifikan terhadap peruntukan bagi institusi pendidikan agama Islam iaitu 150 juta ringgit berbanding 50 juta ringgit pada tahun 2018. Tidakkah beliau sedar bahawa beliaulah yang menghina institusi raja kerana Sultan Nazrin dan semua sultan di negara ini berupaya berucap tanpa apa-apa gangguan daripada mana-mana pihak. Beliau perlu menunjukkan bukti bahawa hak-hak bangsa Melayu dipertikaikan dan bahasa Melayu dipinggirkan. Jika gagal beliau dianggap telah membuat dosa fitnah. Selain itu adalah tidak adil menuduh kerajaan tidak membeli ekonomi sedangkan pelbagai program dilancarkan di seluruh negara untuk tujuan tersebut dan tidak dapat dinyatakan di sini satu persatu. Beliau juga menuduh kerajaan mencabul undang-undang negara sedangkan peraturan mudah seperti mengisytiharkan harta bagi wakil rakyat pun Ahli Parlimen PAS dan Barisan Nasional enggan. Semuanya telah kita saksikan hanya ada satu cara untuk kita kembali selamatkan kesucian agama, negara dan bangsa iaitu bekerja keras sedaya upaya kalahkan pakatan harapan dalam pilihan raya umum akan datang kukuhkan mafakat nasional dan gagasan sejahtera katanya dalam kenyataan tersebut adalah menjadi haknya untuk mempromosi idealisme politiknya tetapi tidak menjadi hak kepadanya untuk menabuh fitnah di media sosial. Diharap pihak Kementerian Komunikasi dan Multimedia dan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia tidak menutup mata terhadap hasutan seperti ini yang sudah berkali-kali mendapat teguran daripada Sultan Perak, Sultan Nazrin. Rakyat memerhati. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.